Kita tak tobat. Okey, dak semai ibadat-ibadat dosa-dosa ni. Dosa-dosa, ibadat-ibadat. Kita orang semaya dapat pahala. Kita tak tobat, dosa dapat. Dosa-dosa. Ibadat-ibadat. Tapi ada dosa ni dia makan ibadat. Ha, ada dosa-dosa tertentu. Tak semua dosa. Tahu? Dosa sini makan ibadat tak semua. Nabi kata berhati-hati dengan hasad dengki. Deki kat orang. Orang jadi joruh pun deki. Orang mari masjid pun joruh. Deki masjid ni ramah. Jadi deki. Deki belaka. Orang jadi mari mengaji deki. Kita tak mengaji. Kita rasa tak deki. Ha, jadi mari deki lagu ni. Maka Nabi kata berhati-hati dengan dengki. Kerana dengki itu memakai kebaikan kita. Sebagaimana api makai kayu api. Ni antara dosa makai pahala. Dia panggil dosa makai pahala. Ada dosa tak makai pahala? Dosa curi. Curi tu lah. Kita makai dosa semaya kita. Tak? Kawin ni semaya. Semaya dapat pahala. Kita tak makai dosa, dosa itu. Jadi ada dosa. Maka lagu mana kalau hamba tak taubat? Ia asalnya taubat ni hukum dia wajib. Keedah dia wajib kita hilangkan dosa daripada tubuh kita. Tu keedah dia. Buatlah lagu mana apa penting biar hilang dosa daripada tubuh kita. Kalau kita ada dosa wajib bertaubat. Tak ada dosa sunat bertaubat. Kerana perkataan astagfirullah ni pahala. Ibadat. Kita tak ada dosa. Ya, hamba tak ajar buat dosa. Sunat juga kita sebut astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Pas lagu mana kalau kita tak kekal lagu tu. Dosa lagu tu. Tak. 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 Tak minta maaf lagi. Tak. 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 Ada lagi. Tak. Tak. Oh berat. Dosa tu duduk kekal. Duduk jalan lagu tu. Pas kalau duduk taubat. Baru tak ada. Buat pula esok. Ha tu dosa baru pula. Eh. Ha tu kalau kata Nabi kata. Fa'at bi'in sayyiatal hasanata tamhuha. Apabila awak jahat. Awak baik selalu. Mudah-mudahan baik itu menghapuskan awak jahat sana. Lepas pada awak kena kau orang nipu kau kau dia. Mari maya tahajud semalam tengah malam baca Quran kau dia. Agak. Lagu tu cara dia. Eh. Tu antara cara yang bertobat.